Okay, relax, relax, relax. Slow, slow. Oh, dia tidur, dia tidur. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Dia yang balik laju tadi. Cepat, cepat. Apa? Orang dah kata slow-slow, dia tarik laju. Bukan, dia memang laju masalahnya. Elok alasan. Tengok, tengok semua dia yang ke depan. Habis dia potong orang. Okey, main tangan. Cepat je. Okey, pegang tali kuat-kuat eh. Jangan lepas eh. Dia lah yang berat ni.